Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke segmen podcast channel YouTube Mona Lisa. Macam biasa untuk segmen ni anda tak perlu nak buka video tenung muka saya. Saya takde nak buat apa-apa presentation, saya takde nak menari, saya takde nak close up product. Saya just nak sembang santai dengan anda. So anda just the play minimize and anda boleh sambung kerja anda. Anda boleh drive kereta, makan jam lama-lama pun takde masalah. <laughs> Topik kali ni berkenaan dengan Nvidia GeForce RTX 5000 series yang mana secara -nya akan dilancarkan pada September 2023 which is pada bulan ni lah tapi buat masa ni belum ada apa-apa desas-desus yang mengatakan Nvidia akan keluarkan RTX 5000 series GeForce RTX 5000 series untuk maklumat anda saya just nak clarify kalau anda cari dekat internet anda pergi dekat Shopee anda tulis RTX 5000 series anda akan dapat grafik tu memang Nvidia ada jual RTX 5000 series tapi untuk Quadro bukan untuk GeForce. Basically, Nvidia punya grafik card ni kita boleh bagikan dia kepada dua kategori. Yang pertama GeForce yang kita main yang RTX 4080, RTX something, GTX something itu kita panggil dia sebagai GeForce series. Dia dibuat khas untuk gamers. Manakala kita ada satu lagi kategori yang dipanggil Quadro series. Quadro series ni lebih kepada orang-orang yang buat kerja lah. Dia kerja-kerja rendering yang perlukan apa-apa uh, problem sol uh, sol uh, uh, solution yang sangat complicated guna untuk AutoCAD, guna untuk animation. So, ini Quadro Series. Dia tak sesuai sangat untuk main game. Macam GeForce Series kita boleh guna dia untuk render kerja tapi untuk Quadro Series nak guna untuk main game dia macam susah sikit. But of course kalau anda nakkan productivity, saya recommend anda beli Quadro Series lah. Alright, balik kepada topik kita. Nvidia RTX 5 GeForce RTX 5000 Series kalau ikutkan dah cukup setahun RTX 40 4090 dilancarkan pada September tahun lepas. So, kiranya secara secara logik secara timeline by default Nvidia dah announce lah RTX 5000 series, but macam saya bagi tahu belum ada apa-apa desas-desus yang mengatakan Nvidia akan lancarkan GeForce RTX 5000 series dalam masa terdekat. Bukan sahaja September, tapi Oktober, November, Disember pun belum ada apa-apa berita. Cuma ada leak yang mengatakan paling cepat Nvidia akan keluarkan RTX 5000 series ni adalah pada tahun 2025. Gap yang gila besar guys. Last pada September 2022 then latest akan keluarkan pada September 2025. Dalam 3 tahun dan benda ni tak pernah berlaku dalam sejarah Nvidia. Persoalannya kenapa? So saya dengan dengan semangat ingin tahu yang kita kata berkobar-kobar kan. Jadi saya buatlah pembacaan saya study saya cari info-info dekat inter dekat internet saya jumpa empat hujah utama yang pertama ni adalah kerana Nvidia dah tukar dia punya business model lah bukan tukar dia punya business model tapi tukar dia punya fokus tu sendiri sebelum ni Nvidia memang making money dengan gaming department Aa, Nvidia memang buat duit dengan uh, apa RTX uh, G4 series ni grafik 4 series ni kita boleh tengok report-report sebelum ni memang consistently mereka buat duit uh, se setiap quarter lebih kurang dalam 2000 juta USD macam tu untuk grafik ni kadang-kadang adalah pergi ke 3000 kadang-kadang ada drop sampai 1000 juta USD. Uh, but dari tahun lepas mereka start dapat uh, mereka start buat duit dengan data center ni. Data center ni kalau tahun lepas lebih kurang dalam 2000 juta USD, lebih kurang sama dengan dia punya GeForce uh, ataupun gaming department tapi start tahun ni quarter awal tahun ni mereka dah buat boleh kata 3 kali ganda compare dengan tahun lepas punya dia punya amount tu adalah 1 billion USD guys from data center ataupun AI artificial intelligence ni, mereka buat duit sebanyak 1 billion USD 1 quarter, bukan 2 quarter bukan, tapi 1 quarter 1 billion USD, manakala untuk gaming department masih konsisten 2,000 USD, so dari sini kita boleh tahu yang Nvidia sebenarnya tak perlu buat apa-apa dah untuk grafikat mereka, mereka memang kekal macam tu mereka just buat apa yang mereka sedang buat sekarang marketing fund kekal buat benda sama then just ya yeah, just just uh, letak macam tu saja mereka still boleh generate 2000 USD per quarter lah dan mereka boleh um, dan apa yang mereka buat sekarang ialah mereka akan pindahkan pekerja mereka dari gaming department pergi ke data center and focus data center lagipun data center ni kita boleh tengok dia punya possibility lagi luas dia punya pengguna lagi besar macam gaming department dia target audience dia hanya gamers semata-mata tapi untuk data center ni dia boleh target gamers dia boleh target pekerja-pekerja uh, dia boleh target kilang-kilang so dia punya possibility dia punya potential tu sangat-sangat besar mungkin quarter ni mereka buat sebanyak 1 billion USD tapi mungkin quarter depan angka ni jadi 2 billion USD kita pun tahu sekarang dunia memang gila-gila dengan artificial intelligence so tak pelik benda ni berlaku that's why Nvidia macam tak apalah tak keluarkan grafik kat baru tahun ni pun tak apa tak ada masalah kita fokus AI sahaja ok itu hujah yang pertama which is saya sangat-sangat menyokong lah hujah ni hujah yang kedua of course dia tengok kepada pesaing dia lah ha, macam biasa kita ada grafik card Intel uh, kita ada grafik card AMD and latest kita ada Intel lah jadi ada tiga uh, pencabar ada ada tiga pemain grafik card terbesar dekat dunia ni kita ada Nvidia kita ada AMD dan juga Intel dari segi kuantiti jualan of course Nvidia men mendahului tapi saya nak bercakap dari segi pengguna tu sendiri based on latest report dari Steam kan mereka kata 70% lebih dari 70% pengguna Steam menggunakan Nvidia punya grafik card bayangkan satu dunia ni 70% orang yang guna grafik card Nvidia bukan beli eh beli mungkin lebih tinggi lah tapi ini yang actively guna grafik card Nvidia lebih dari 70% kalau saya jadi Nvidia sendiri pun kenapa saya nak spend lebih saya nak, nak buat R&D saya nak buat itu ini untuk macam untuk makan lagi market share 70% dah good enough dah AMD dan Intel memang kena do something untuk makan market share ni AMD recently memang go, uh, memang buat satu kerja yang sangat bagus anda boleh nampak sendiri bagaimana AMD makan market share in, market share Intel dalam uh, dalam segmen processor kan tapi untuk grafik card masih lagi satu perjalanan yang jauh lah that's why Nvidia buat masa sekarang tak perlu nak tambah effort tak perlu nak tambah extra fun untuk untuk besarkan mereka punya gaming department tak perlu nak keluarkan grafik card baru yalah nak keluarkan grafik card baru kena buat R&D kena bayar itu ini buat marketing dan sebagainya sebagainya benda ni semua telan duit benda ni telan uh, ada cost dia That's, so so daripada buat benda ni just focus AI yang betul-betul making money untuk mereka lah itu hujah yang kedua which is saya pun setuju yang ketiga pula kita boleh tengok yang RTX 4000 series yang dilancarkan oleh Nvidia betul-betul awesome guys betul-betul awesome saya sendiri macam impress masa Nvidia keluarkan RTX 3000 series dari RTX 2000 series saya tak berapa macam excited sangatlah sebab dia punya performance jam lebih kurang sama je dengan, dengan RTX 2000 series. Uh, tak ada apa-apa yang baru. Uh, RTX 2000 series adalah line up pertama uh, Nvidia lancarkan RTS uh, Ray Tracing So RTS 2000 series Dia macam polish sikit lah uh, Performance RTS uh, 2000 series Uh, tapi RTX 5000 series Nvidia perkenalkan DLSS 3.0 which is benda ni sangat-sangat functioning bayangkan yang paling rendah RTX 4060 boleh main game yang demanding macam Cyberpunk ultra tracing uh, ultra setting ray tracing on dengan sangat bagus of course dengan full HD punya resolution lah so benda ni boleh diteruskan saya percaya yang dia punya DLSS 3.0 ni akan still valid dalam 3 4 5 6 tahun lagi lah dia mesti RTX 4060 dia future proof kalau anda beli 4070 4080 of course lagi lama lah dia punya future proof tu kan so logik lah kalau Nvidia nak lancarkan grafik card baru mereka pada uh, 2 ataupun 3 tahun lagi lah grafik card sekarang pun memang ok sangat-sangat game game yang ada sekarang saya tak nafikan recently kita boleh nampak lah game-game yang dikeluarkan tu dia punya apa dia punya spesifikasi agak tinggi kalau kita nak main game-game yang latest ni dia punya spesifikasi agak tinggi sangat-sangat demanding tapi still kalau kita nak Compare dengan performance Nvidia dia macam ni dan performance untuk apa game punya requirement macam ni gap yang sangat sangat besar lagi lah. That's why Nvidia tak perlu nak fokus buat grafik card baru. Yang ketiga, yang keempat ni bagi saya dia macam uh, hujah yang keempat Kenapa Nvidia tak nak lancarkan RTX 5000 Series lagi? Uh, bagi saya poyo sekila. Uh, ada yang kata Nvidia fikir tentang dia punya klien. Klien dalam konteks kita ialah MSI, Zotac uh, Asus, even EVGA. LA lah. so mereka fikir okay klien-klien aku ni ada stok yang sangat banyak lagi inventory dia besar lagi jadi aku nak bagi masa lah aku bagi kau 3 tahun untuk kau clear semua stok tu bila aku lancarkan grafikat nanti uh, kau ada grafik baru dan kau boleh buat duit lah uh, jadi 3 tahun ni kau tak akan rugi sebab kalau kalau aku lancarkan RTS 5000 series pada tahun ni uh, kau punya RTS 4000 series tak boleh jual lagi uh, kena drop price kau rugi so sekarang aku aku bagi 3 tahun masa kau clearkan semua stok yang kau ada bila aku lancarkan 5000 series kau dah boleh buat duit kita sama-sama boleh buat duit which is bagi saya sangat-sangat poyo lah uh, sebab sebelum ni Nvidia dia tak kisah pun RTX 3000 series dekat klien-klien dia clear ataupun tak mereka just announce je RTX uh, 4000 series walhal kita tahu ketika RTX 3000 series dikeluarkan market untuk DIY ni DIY PC ni sangat slow so kiranya klien mereka, even kedai-kedai pun memang mempunyai stok 3000 series yang sangat-sangat banyak lah. Overstock ketiga tu. Jadi, hujah ni tak berapa. Bagi saya, tak berapa betul. Kita boleh nampak, masa tu EVGA announce yang mereka akan stop buat graphic card. Uh, mereka macam, actually, wala walaupun mereka deny, mereka mengatakan yang mereka tak overstock Uh, sebenarnya mereka mereka berhenti buat grafik ni adalah kerana mereka nak fokus kepada power supply, peripheral dan sebagainya. Tapi saya seorang businessman dari sudut dari perspektif orang bisnes, kita tahu yang sebenarnya EVGA menghadapi masalah dari segi mereka punya stok. Uh, inventory ada masalah, grafik sangat banyak. So mereka macam nak ugut Nvidia, kata kalau Nvidia keluarkan grafik baru 4000 series, mereka akan berhenti buat grafik card. So Ya, kita nak kata Nvidia bagi masa dekat klien mereka untuk buat duit bagi saya itu nonsense ah. Ha. Jadi dari empat hujah ni bagi saya tiga sahaja yang kita boleh setuju. Ha, anda rasa macam mana? But benda ni posi apa kalau kalau lah Nvidia nak lancarkan RTX Ge GeForce RTX 5000 series S so pun boleh. So apa? Sebab boleh dik. Memang tak ada masalah masalah langsung cuma saya secara personal merasakan yang tak perlu lagi lah Nvidia lancarkan grafik kad terbaru eh, GeForce RTX 5000 series kerana 4000 series betul-betul gila lah bagi saya betul-betul okey lah kalau anda nak beli grafik kad sekarang saya 100% suggest anda terus beli 4060 macam tu kalau anda ada duit go for uh, 4070 4070 is the best lah buat masa sekarang dengan dia punya harga dengan dia, dia punya performance anda boleh main game 2K sangat-sangat bagus. So, jangan beli RTS 2000 series ataupun 3000 series kumpul duit sikit beli 40 60 dan anda boleh guna grafik card tu mungkin at least 3 tahun 3 tahun tak ada masalah keluar game baru pun anda still boleh main dengan performance yang sangat-sangat bagus itu saja dari saya anda rasa bila Nvidia akan lancarkan RTX eh, GeForce RTX 5000 series ni mungkin anda boleh bagi prediction anda dalam ruangan komen di bawah terima kasih kerana menonton Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh biar dah jumpa lagi